ほら、見て。パスパオ。やったー。はい。なにこれ、変わらせるのに。うん。わっ、なにこれ。わーお。一応ミカボニャリマーカン。で、次ブチャラゲット。で、ベスティ、うん、エスクリーン。これイチゴ、ああ、ファネラ、クッキーズ、うん、クッキーズ、ああ、ファネラ、うん、イチゴ、うん、マスの中にはうん、イチゴ、どうぞ。アレギアマナ、アレファネラだ、ブーバー、どうりん、アレギアチョワ、わあ、アイスクリーン、いただきまーす。あれ、ファリア。開けてください。なにこれ、なにこれ、なぜ帰ってる、バニラ、なにこれ、バニラ、ブナバニラ、なにこれ、ブナバニラ、なにこれ、行く、なにこれ、クキス、パマ、行ってこ、いちご、アンビールなき、お願い、いちご、アンビール、アンビール、いちご、ママ、うん、はん、やった、あら、あたた、ママ、ぶつけなくてば、おばあちゃん、おばあちゃん、ぶつけなくおばあちゃん、寒いよ。寒い。あらまあまあ。エンベンク。あらまあまあ。エンベンク。まさなけんちゃった。パパ。ママ。
Ada papa. Papa siapa? Mama. Papa. Bang bang. Papa? Bawang. Papa kencang. Papa kencang. Mama siapa? Mama Mega. Sekai. Mama Natsuki. Mama Mega ste. Ah, Mama Mega. Natsuki. Natsuki mama siapa? Mama Mega. Ah, pintar. Bukan Mama Yakult. Hmm. Mama? Mantap. Mama, papa bukan Bambang. Papa bukan Bambang. Hmm. Papa kencang. Bambang bang. Enggak boleh ya. Enak gak, Rit? Rasanya gimana? Mantap gak? Duduk. こげでしたベタベタしてる、うん、おいしい寒いや寒いおまえリーバイクリうん、dia mau makan es krim atau makan ini? Bagus. Hah? Tidak. Hai, hai, arigato, dodo. Gak mau? Kok malah dipuluk? Boleh. Enak gak? Enak gak? Enak. Pita. Pita. Pita pita. Pita. Tak bisa. Papa. Rezeki. Rezeki anaknya siapa? Mama. Papa. Anaknya papa. Mamanya mana? Mama. Mama Mega. Hai. Lah kok munggah meja iki kok kuda lumping kan. Ceblok kowe engko. Gimana sih? Wow. Udah habis belum, Mas? Belum. Mari? Gimana rasanya? Mantap. Bye-bye. Bye-bye. Itu doko da? Doko da di kosmos. Kochi di. Alham. Fadi wa doko da? Alham. Shita. Alham. Alhamdulillah. Bye-bye. Bye-bye. Nanti Mas mukbang lagi. Nanti Mas mukbang lagi. Mukbang. Mukbang lagi. Bye-bye. Hehehe